Ibu penyanyi Sheila Amzah iaitu Fauziah Sarman menamatkan zaman solonya selepas berkahwin semula pada usia 57 tahun. Berita gembira itu dikongsi pelakon fashion Seth and Luna melalui akaun Instagram hari ini. Dalam video itu, mereka berkenaan mengucapkan selamat pengantin baru Mama Z dan Tuan Zainal semoga kekal bahagia hingga ke jannah. Fauziah atau lebih dikenali sebagai Mama Z bersama suami yang dikenali sebagai Zainal memilih pakaian berwarna ungu untuk majlis ijab kabul. Dalam video itu turut kelihatan Sheila membantu merapikan pakaian ibu yang tampak gembira. Fauziah berkahwin dengan Dato' Andy Lala pada 1989. Bagaimanapun pasangan itu kemudian memilih untuk menjalani hidup berasingan dan berpisah pada September 2023. Hasil daripada perkahwinan itu, mereka dikurniakan 4 cahaya mata termasuk Sheila Amzah. Berita itu mengakhiri MG Flash hari ini. Kekal setia bersama kami untuk perkembangan berita terkini hanya di platform media sosial Malaysia Gazette di Instagram, Facebook, X, TikTok dan YouTube. Saya Arina Asbar. Assalamualaikum dan salam hormat.